Dua tiga. Empat dam deh. Ada lagi dan ini. Ada lagi dan. Terang terang. Sembilan. Lu apa? Sedap malah tu je. Terang juga terang. Ini apa? Sutong tak pula libong. Ayah kita duduk di kedai mana Pak Aceh? Di kedai Cak Nan Seafood. Kok libong? Kok libong. Seafood-seafood teh udeh tu. Balik waktu dik dah lelau. Balik waktu dik dah lelau. Seafood-seafood dah hak benda dah lelau. Kalau kau segar-segar ke je. Untuk kita tengok selalu je. Balik lu segar-segar. Lebih lagi segar. Ya dah hidup dia segar ni. Haa. Mana hidup je. Ini เป็น menu apa? เป็น menu signature เลย. Hat dam. Mึก hat dam ini ที่ มัน ต่างกันที่ว่าทางโน้นหากินยากหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้หมึกสดเท่านั้นเราทำเป็นสดๆถึงจะมาทำเป็นเมนูนี้ได้นี่แม่นี่ล่ะยาหมึกผักดำเนี่ยซิกเนเจอร์ฮักดาล่ะนี่ยี่ต้องมาตรฐานเลยนะครับป้าเด็กดูตักไอ้สมัครเกินสมิลล่ะลูกนะพวกสุดยอดมากเลยเจ๊terus juga kalau nggak ada tidak apa mana ni atau sutong ya sutong tak lemak itu tak kira bali lemak lah sutong tak pula libong. Hoi sang yak sashimi nih atau mungkin mangkai goni sama isi hot dale isi dale. Kita mau terasa sesuatu. Segan apa nih? Cek. Isi lah ada kup-kup. Sedap. Tak nak cek banyak lah sahabat. Oh. Boleh mulut atas niat. Enggak lah. Tak nak cek korang. Sedap. Ngepoh atas pula libong. Besar lah sahabat deh. Rahalu. Bismillahirrahmanirrahim. Segar mah pak. Benar segar-segar ni sedap. Ni kita nak mari terah menu homok getir. Sedap sungguh je. Eh, la isi, insi som kreang. Jadi, ikan sih ya. Mana? Tak sepuluh lagi. Tengok dah. Ning keteh hok sok-sok halu aja. Gagah-gagah halu dah. Gagah halu dah. Pakai gagah halu dah. Mek terang lah. Oh. Nampak. Lu. Jadi ya, Pak. Bina segar-segar ni. Bina lah segar. Jadi sungguh sampai uang tua nak pakai segar-segar. Lu rasa sejuk rasa. Lu sedap sungguh. Hoi sak tin. Sak tin. Dah pergi kin tong kin. Pergi kin je mai. Ah wang hoi lah ba yip tin. Sak tin. Ni nah bila kita kin sak tin ah. Kita jahin je mai ครับ khang lai. Kita hah lai ba yip tin man je mai ครับ. This is a tin. Dan kita au ma jim fan ni ครับ. When you want to eat the hoi sak tin. You can put the ma jim fan. Makai dia kan dah kita nak besar sikit. Dia payah duduk dia ada kena kita nak ambil kaki dia ah, dekat kaki dia dekat nah. Belah kanan. Ha. Kita cuba dulu bismillah. Isi lah ada kup-kup sedap. Ini hudeh soft lagi. Ada hudeh soft lagi. Mira kita cuba dulu. Dia nak. Ni atau hudai pun segar, sok pun sedap. Kita nak air teratung yang Pak Aceh wahai lah bagi lada-lada tah-tah di video. Meme. น้องนะครับที่ผ่านมาทางจังหวัดตรังนะครับสามารถแวะพักแวะละหมาดแวะ
พักผ่อนระหว่างเดินทางได้นะครับที่เรามีอาหารทะเลสดๆไว้บริการแล้วก็ที่สำคัญเรามีห้องละหมาดบริการนะครับที่นี่เลยนะครับทางผ่านอยู่ใกล้สนามบินตรังนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับมอตรังนะครับหาไม่ยากผิดไม่ได้เลยนะครับร้านจากไหนเกาะลิบงแต่สบายมากเนาะบาสโซซุโกมาเกะบินอมโนซีฟูเด้ไอ้ละสุโกมาเกะที่มาเกะท่านี้ตุ๊มึกน้ำดำเด้ดิกดาริโอ boleh mari dah nama dia cak nasi food Kok Lipong. Tak weh.